Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak share cara buat kuih lapis pelangi. Okey, mula-mula sediakan 2 cawan tepung beras. Masukkan ke dalam blender. Masukkan juga setengah cawan tepung jagung dan juga setengah cawan tepung gandum. Tiga per empat cawan gula. Kalau nak manis, boleh jadikan satu cawan gula. Kemudian masukkan juga satu cawan santan dan 3 cawan air. Sedikit garam. Kisar selama lebih kurang 3 minit, kemudian tuangkan ke dalam mangkuk. Untuk kuih lapis ni, saya akan bahagikan sama rata kepada 5 bahagian. Titiskan sedikit warna, saya akan gunakan warna biru turquoise, hijau apple, sedikit warna kuning, pink dan layer paling atas sekali ialah warna purple dan campurkan dengan sedikit warna pink. Sementara buat campuran warna ni, boleh panaskan 1 liter air and then tunggu sehingga mendidih. Sediakan loyang, boleh sapu minyak ataupun alaskan dengan plastik supaya tak melekat. Tuangkan lapisan pertama iaitu biru turquoise. Okey, air dah pun mendidih. Masukkan loyang, kemudian kukus selama 5 minit. Lepas 5 minit, okay, buka penutup kukusan, kemudian tuangkan untuk lapisan kedua dan kukus lagi selama 5 minit dan seterusnya. Terakhir sekali, tuangkan adunan yang warna purple, kemudian alaskan dengan aluminium foil supaya air daripada penutup tu tak melitis ke atas permukaan kuih. So, kukus lagi selama 20 minit. Ini dia kuih yang dah pun masak tapi masih panas lagi. So, sejukkan lagi lebih kurang 1 jam sebelum dipotong. Keluarkan kuih daripada loyang, kemudian potong dengan menggunakan pisau yang tajam. Cara
cara nak potong kuih ni, boleh pakai scraper ataupun pakai pisau plastik. So dia memang tak melekat berbanding pakai pisau yang dah dioleskan dengan minyak. Boleh tengok sini, pakai pisau memang melekat habis, tapi pakai scraper licin je. Okey, ini dia kuih lapis pelangi yang dah siap dipotong. Saya nak cuba satu. Bismillah. Memang sedap kuih lapis ni dengan rasa lemak manis secukupnya. Okey, itu sahaja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.